Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton sekalian yang menonton? Assalamualaikum pada jam 7 pagi ini. Mungkin ada yang baru menonton. Kita ucapkan selamat datang. Selamat menonton. Ahlan wa sahlan Duduk sebentar. Kita beriman sejenak dalam mungkin kesibukan nak mempersiapkan diri kita, nak bekerja, mempersiapkan anak dan sebagainya. Moga Allah permudahkan. Rabbana isir umurakum. InsyaAllah. Rabbana tamim bil khair. Moga diakhirkan dengan kebaikan setia. InsyaAllah. Dan terima kasih kita ucapkan kepada semua yang menonton tak kira melalui kaca televisyen, tak kira melalui media sosial kita. Moga-moga kita dapat bersama terus. Kita mengharapkan dapat bersama bina syurga di rumah, bina rumah di syurga, bersama masuk syurga sekeluarga dan kita harapkan segala ilmu yang kita sediakan. Dapat kita satukan ummah dengan ilmu membentuk Malaysia Madani. Dan selalu kita ingatkan dapat kita sentiasa lazimi kalimah tayyibah, berkata-kata yang baik. Kemudian hari ini kita pergi kerja, hari ini kita berjumpa dengan masyarakat, dah ada dalam niat dalam hati, aku nak berkata yang baik-baik saja insyaAllah. Kalimah tayyibah. Supaya kita ini menjadi kudu hasanah, contoh teladan yang baik dan Malaysia ini satu hari nanti insya-Allah akan terus mekar dengan nilai-nilai Islami insya-Allah dan alhamdulillah terima kasih kepada sahabat-sahabat yang tap-tap screen di TikTok kita semuanya di situ mungkin kameranya insya-Allah moga-moga mungkin kalau ada soalan persoalan pastinya hari kami sini berkenaan dengan fiqh boleh terus mesej dan tanyakan di ruangan-ruangan komen insya-Allah dan mungkin kesempatan insya-Allah saya akan tanyakan insya-Allah kepada yang bagi ustaz kita dan pagi ini pastinya kita bersama dengan pengurusi Pertubuhan Akademi Al-Bayan Sheikh Al-Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi dise Zahalan. Assalamualaikum Ustaz Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar Ustaz Doktor? Alhamdulillah baik. Semoga Allah memberikan kemudahan, Amin. memberikan kesihatan kepada Ustaz. Pastinya dalam menuju Ramadan Amin. Makin, Amin. Lama, makin, sibuk, Ustaz, makin lama makin sibuk Ustaz Doktor. Makin lama nanti makin mengecil, mengecil, <laughs> mengurung ra. Kita mendoakan sentiasa sehat selalu Ustaz, Ustaz Doktor. Alhamdulillah terima kasih kepada para penonton. Hari ini topik kita adalah berkenaan dengan perceraian. Fahami hak dan tanggungjawab Oh, subhanallah, kenapa bicarakan perkenaan per perceraian pula ni subhanallah kerana kita katakan dalam, dalam Islam pembubaran satu perkahwinan itu merupakan kita katakan perceraian sendiri di antara perpisahan di antara suami dengan isteri, tiada lagi kita katakan perkahwinan antara mereka dan pembubaran ini boleh sekiranya gagal mencapai persefahaman di dalam Islam itu sendiri maka dan namun perkahwinan perceraian itu adakah dia boleh berlaku secara sesuka hati kerana kita merasakan ini ada kontrak aku rasa macam dah tak kenalah ini kita dah tak boleh bekerja bersama lah kita berbarkan begitu sedangkan banyak yang berkait rapatnya ada anak-anak di situ ada tanggungjawab di situ ada amanah yang mungkin dikongsikan dan sebagainya dan bagaimana kita nak tentukan sama ada pembubaran perceraian itu berlaku secara betul ataupun salah menepati sunnah yang telah ditunjukkan mungkin oleh Nabi SAW ataupun para sahabat sendiri ataupun sebenarnya itu adalah satu yang memang katakan suatu benda yang halal tetapi sangat dibenci oleh Allah. Maka dan kita juga mungkin sebagai masyarakat kita juga nak tahu bagaimana kita memberi memberi tindak balas kepada perceraian yang berlaku di sekitar kita. Adakah kita menjadi batu api? Kita yang menjadi pihak ketiga ataupun sebagainya. Kita kita menokok tambah kepada apa perceraian berlaku ataupun adakah perlu kita war-warkan tentang perceraian ataupun sebenarnya kita perlu sembunyikan? Atau itu insya-Allah. Jadi pelbagai soalan kita nak tanyakan pasti dengan besan Ustaz. Jadi insya-Allah Ustaz insya Mungkin kita kongsikan dulu satu hari satu ayat insya-Allah dan para penonton sekalian pastinya tanpa Al-Quran sesatlah kita maka ayat yang sama kita rujuk hari ini uh, surah daripada surah Al-Baqarah sendiri ayat daripada 231 dan uh, mungkin kalau anda semua boleh buka masya-Allah halaman yang ke-37 insya-Allah izinkan saya bacakan ustaz insya-Allah A'udzu ya. billahi minasy syaithanir rajim وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم صدق Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah bermaksud Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri kamu Kemudian mereka hampir habis tempoh iddahnya Maka bolehlah kamu pegang mereka yakni rujuk dengan cara yang baik atau lepaskan mereka dengan cara yang baik. Dan janganlah kamu pegang mereka yakni rujuk semula dengan maksud untuk memberi mudarat kerana kamu hendak melakukan kezaliman terhadap mereka. Dan sesiapa yang melakukan demikian maka sesungguhnya dia menganiaya dirinya sendiri. Dan janganlah kamu menjadikan ayat-ayat hukum Allah itu sebagai ejek ejekan dan permainan dan kenanglah nikmat Allah yang diberikan kepada kamu Dan kenanglah apa yang diturunkan kepada kamu Iaitu kitab Al-Quran dan ilmu hikmah Untuk memberi pengajaran kepada kamu dengannya Dan bertakwalah kepada Allah Serta ketahuilah sesungguhnya Allah maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu Surah Al-Baqarah ayat 231 Sadaqallahul Azim Ustaz pastinya Dalam ini terus pesanan yang saya kira agak spesifik subhanallah Ustaz sebutkan sendiri bagaimana adab Bila berbubar ni satu perkahwinan itu Ada adabnya dalam rujuk tu sendiri Niat rujuk tu sendiri pun Allah suruh perbaiki Betul kan? Apa niat kamu dalam nak rujuk subhanallah Tapi hari ini mungkin ramai yang terlepas pandang Mungkin kerana kita tidak tadabur ayat ini sendiri insyaAllah Ustaz Dan di hujung itu pastinya Allah kata Allah tahu tentang segala sesuatu Tentang rumah rumah tangga yang kamu kata tak ada orang faham tu Allah tahu Mungkin insyaAllah ni Fadal Masyukur Ustaz untuk tadaburnya ni Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wallahi alhamdulillah pertamanya kita memanjatkan segala puji dan syukur semoga kita menjadi orang-orang yang beruntung orang-orang yang sentiasa mendekatkan diri padanya terima kasih pada ustaz Naufal saya kalau bersama ustaz Naufal hari Khamis ni ya. senang kerja saya ustaz Naufal baca Quran suara sedap Allah. kan handsome Allah. pun handsome semoga Allah berikan kebaikan pada ustaz Allahumma Naufal. Allahumma Naufal terima amalan-amalan kebaikan kepada semua kru di belakang tabir uh, dalam program Assalamualaikum. Semoga Allah berikan sebaik-baik ganjaran ibu-ibu, ayah-ayah para penonton di rumah. Uh, dalam uh, kita nak mentadaburi surah Al-Baqarah ayat 231 sebelum saya nak pergi ke sana, suka untuk saya ingatkan di dalam fiqh ni, dalam kehidupan kita ada akidah, ada fiqh, ada akhlak tasawuf. Kita sentuh dalam bab fiqh ni, bila sentuh dalam bab fiqh ada empat pembahagian. Baik yang disebutkan oleh ulama. Satu babul ibadah, bab ibadah. Solat kita, puasa kita, haji kita itu ibadah nama dia. Bukanlah kata kalau kita yang selain daripada itu tak ibadah tak tetapi ibadah yang spesifik. Kemudian yang kedua dinamakan bab muamalat iaitu urusan dunia kita, perniagaan kita, bisnes kita, jual beli itu di dalam bab namanya bab muamalat. Ada satu lagi bab dinamakan babul munakahat iaitu urusan keluarga bab nikah kahwin cerai talak uh, rujuk dan sebagainya ini dinamakan bab munakahat dan bab yang terakhir dinamakan bab jenayah al jinayat iaitu bab jenayah jenayah kalau melakukan ini apa tindakan apa dia punya hukuman jadi empat bab ni sebagai orang Islam kita kena faham ya yeah. dan bila kita nak uh, membaca al-Quran kita dah kena tahu ini bab ni termasuk dalam bab mana kalau dalam surah Al-Baqarah ayat 231 seperti mana yang dibacakan oleh Ustaz Naufal tadi ia termasuk dalam bab yang dinamakan bab munakahat. Jadi ada peraturannya, ada caranya yang Allah ajarkan. Jadi jom sama-sama kita mentadaburi supaya kita faham dan kita jelas. Yang pertama Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan, saya tak perlu bacakan ayat dah tadi. Kita nak tadabur terus. Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri kamu, kemudian mereka hampir habis tempoh idahnya, maka bolehlah kamu rujuk mereka dengan cara yang baik atau lepaskan mereka dengan cara yang baik. Baik. Itu yang kita nak uh, nak tadabur sedikit dahulu. Ya, Ustaz. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerangkan apabila seseorang itu telah melafazkan lafaz cerai, maka di sana kata para alim ulama penceraian ini dia ada dinamakan talak uh, raj'i iaitu talak yang mana kita boleh rujuk ya. talak sekali talak dua kali kan uh, ataupun uh, yang disebutkan oleh ulama uh, pembahagian talak ni ada talak bain, bain. okey jadi talak raj'i yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah talak yang boleh kita rujuk kerana itu Allah Subhanahu wa taala menerangkan sekiranya kamu menceraikan isteri kamu kemudian kamu nak rujuk dengan dia dibenarkan tidak jadi masalah Baik. kerana kemungkinan waktu penceraian itu masing-masing fikir masing-masing uh, muhasabah diri dan mungkin ada titik persamaan dan mereka nak kembali maka dibenarkan kata para alim ulama kemudian kata para alim ulama lagi ketika mana Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam ayat ini iaitu seperti mana yang kita bacakan tadi sekiranya kamu nak kembali balik kena cara yang baik kalau kamu nak lepaskan boleh kamu lepaskan dengan cara yang baik dan Allah sambung sedikit dan janganlah kamu pegang mereka rujuk semula dengan maksud memberi mudarat kerana kamu hendak melakukan kezaliman baik hmm. dalam ayat ini tadi ayat yang pertama kita dah uh, orang kata uh, uh, ayat dalam satu ayat pecahan yang pertama kita faham Penceraian ini boleh dibenarkan ya. untuk rujuk Itu ya. nombor satu Nombor dua Allah nak tegur kepada mereka yang nak rujuk Dengan niat sekiranya ingin menzalimi ya. Kerana penceraian ini Di zaman jahiliah Mereka nak mendera uh, wanita ni, Mereka kata cerai Baik. Bila nak hampir tempoh habis hmm. Salah sakuruk Ha, kalau dalam Islam kan kalau ya. dalam mazhab Syafi'i salah satu tiga, tiga kali suci hmm. bila nak hampir-hampir habis idanya dirujuk balik. Untuk apa ustaz? Tujuannya adalah untuk nak menzalimi wanita tu. Bila dia rujuk balik, dia bukan nak sebenarnya nak berbaik, bukan sebenarnya nak sentuh, bukan sebenarnya nak bertanggungjawab tidak. Tetapi dia rujuk balik kemudian dia ceraikan balik. Jadi tempoh tu akan jadi lagi panjang. Sebab wanita ni, selagi mana dia dalam uh, keadaan, uh, uh, orang kata, boleh dirujuk, mereka tak boleh bernikah dengan orang lain. Dia akan dipenjara begitu, ada Ya, yeah. kan? seperti dipenjarakan. Itulah talak yang disebutkan oleh ulama' talak zaman jahiliah. Mereka uh, nak dekat tempoh, habis tempoh, mereka rujuk balik. Kemudian mereka ceraikan balik, biarkan. Kemudian mereka rujuk balik. Jadi inilah yang dilakukan dan Allah tegur dalam ayat ni. Allah kata jangan kamu menzalimi orang. Kalau kamu rasa tak nak kamu lepaskan dia dengan cara yang baik. Tapi kalau kamu rasa nak kamu uh, uh, orang kata islah ataupun perbaiki dengan cara yang yang baik. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan dan janganlah kamu menjadikan ayat-ayat hukum Allah itu sebagai ejekan dan ingatlah nikmat Allah yang diberikan kepada kamu dan apa yang diturunkan kepada kamu ialah kitab Al-Quran dan hikmah untuk memberi pengajaran kepada kamu dengannya dan bertakwalah kepada Allah seperti mana yang disebutkan dalam ayat ini. Hmm. Maksudnya dalam yang perenggan terakhir ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan apa yang Allah sebutkan Allah berikan panduan jangan kita buat lebih kurang. Yeah. ejekkan maksudnya kita buat lebih-lebih kurang kita tak peduli dengan firman Allah yang penting kepuasan hati kita ramai yeah. hari ini yang dia uh, nak buat tu dia nak menzalimi orang lain sedangkan Allah dah tegur dah dalam Quran Allah dah bagi tahu kemudian Allah sebut dalam ni yang terakhir Allah kata iaitu sesungguhnya Allah Maha mengetahui Allah suruh kita bertakwa dan Allah Subhanahu wa taala melihat menilai mampu melihat segala-galanya apa yang kita lakukan maka setiap gerak geri kita, pekerjaan kita, tingkah laku kita semuanya akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala sama ada baik ataupun buruk itulah intipati di dalam surah Al-Baqarah ayat 231 mengenai cara untuk kita berpisah yeah. supaya tidak menzalimi, menindas antara satu sama lain. Allah Akbar subhanallah masyaallah. sehingga begitu sekali sekali Ustaz. Sehingga ada budaya begitu untuk nak menzalimi wanita itu ambil ditolak, ani bila begitu. Bagi bola saja di lambung dia ambil ditolak. Allah dan Islam itu benar-benar mengangkat martabat wanita dan sebenarnya para lelaki juga insyaallah untuk melindungi wanita itu sendiri. Tapi Ustaz nak bertanya berkenaan dengan istilah perceraian sebenar tu Ustaz insyaallah. Sebab ramai yang menyangka ini macam ini kontrak saja tak suka nanti macam mana dah tak sekufu. Anggap macam alasan tetapi sebenarnya tidak mengetahui sebenarnya apa garis panduan kenapa Allah izinkan dengan cerai itu sendiri Ustaz? Tapi selepas ini Ustaz, insya-Allah kita nak berhenti berehat seketika Ustaz. Insya-Allah dan para penonton kalau ada soalan terus tanya di ruang Facebook kita, di ruang TikTok kita insya-Allah. Insya-Allah kalau sempat saya tanyakan insya-Allah. Apa pun nanti kita jumpa selepas